Iya, iya, iya. Mang, mang, mang. Dadah, dadah, mang, mang. Ini foto. Kan pulangnya lewat sini, Mas. Ayo. Apa sayang? Monyet. Ih, hemat. Hai Shanum, hai burung, awas digigit. Burungnya. Makan aku ya. Ah, enggak. Gerak banget namus. Halo. Ih, kok kasih di sini? Halo. Hei. Hei. Ngapain kamu? Ngapain? Malase. Wah. Monyet. Dadah. Dadah monyet. Kamu cewek apa cowok sih? Penyuwun Mas Tiko. Sekarang gue jajan. Gak bawa makanan. Dadah. Makan. Dadah. Yuk jalan lagi ke pondok. Tuh. Tuh burungnya. Tua Di foto sana. hinggap di jendela. Dedek, lihat ayah. Nenek sudah burungnya. Hai burung, Dek Shanum. Ye. Wah, terbang. Burungnya terbang. Dedek kaget. Pegang. Tuh burungnya di atas Nung. Tuh. Iya. Halo burung.